projek landswap ancam pertahanan negara Kementerian Pertahanan bertindak membuat laporan dan menyerahkan hasil siasatan melibatkan dua projek pembinaan iaitu Kem Paloh dalam Parlimen Sembrong dan Hutan Melintang dalam Parlimen Bagan Datoh kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tindakan ini susulan laporan siasatan oleh jawatan kuasa siasatan tadbir urus Perolehan dan Kewangan Kerajaan yang diketuai oleh Tan Sri Amrin Buang terhadap 16 isu land swap yang berlaku di tanah milik Kementerian Pertahanan. Laporan ini telah diterima dalam surat jemaah menteri yang bersidang pada 13 Februari 2019 lalu. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu dalam satu kenyataan berkata 16 projek land swap itu melibatkan 2,923 ekar tanah milik Kementerian Pertahanan dengan nilai sebanyak 4.756 bilion ringgit dan melibatkan kos projek sebanyak 4.886 bilion ringgit. Kedua-dua projek ini dijalankan oleh pihak swasta hasil pertukaran tanah tapak Kem Kenrara di Selangor dan Kem Rasah di Negeri Sembilan. Terdapat campur tangan politik keterlaluan, kecuaian urus tadbir dan beberapa kesilapan dalam pelaksanaan kedua-dua projek ini yang telah menyebabkan kerugian yang besar kepada pihak kerajaan dan mengancam kepentingan strategik pertahanan negara dakwa Kementerian Pertahanan. Laporan itu mendakwa pembinaan kem Paloh dan kem hutan lintang itu dilakukan atas faktor-faktor politik kerana ia tidak termasuk di dalam perancangan pihak Kementerian Pertahanan dalam rancangan Malaysia ke-11. Pada asalnya, pihak Kementerian Pertahanan merancang untuk membina kem satu brigade di Port Dickson yang usang sebagai salah satu gantian kepada tapak kem Kinrara secara land swap menurut laporan. Terdapat juga keraguan dalam penilaian tanah asal projek land swap ini apabila bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan bekas timbalannya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi menetapkan nilai tanah tapak kem Kinrara berjumlah RM500 juta ringgit pada Mei 2015. Pada masa yang sama, penilaian yang dibuat oleh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta pula ialah RM758 juta. ringgit. Sebaliknya, tanah di Paloh, Sembrong pula dibeli dengan harga 43% lebih tinggi daripada nilaian semasa iaitu RM10.47 juta ringgit bagi 62 ekar tanah. Sedangkan penilaian yang dilakukan oleh pihak JPPH hanya RM7.28 juta ringgit sahaja. Justru tidak hairan jika jawatan kuasa siasatan mendapati anggaran kerugian atau ketirisan hasil kerajaan sepanjang pelaksanaan projek land swap adalah melebihi RM500 juta. Ringgit. Nampaknya land swap Kementerian Pertahanan ini mirip skim cepat kaya di mana nilai tanah boleh diubah suai mengikut kepentingan pihak yang berkuasa. Selain itu ia juga mengandungi serampang dua mata kerana menjadi kaedah bagi memindah dan menambah pengundi tentera dan keluarga mereka untuk kedua-dua parlimen tersebut. Rakyat tidak akan mengetahui perancangan ini kalau UMNO Barisan Nasional tidak tumbang pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Saya dengar juga I heard what uh, Rafidah said yesterday. And I uh, I think um, it is full of um, misinformation and some cases uh, outright lies. Uh, tuduhan bahawa sebuah syarikat yang which is run by three persons um, owns every inch of Mendef asset in Malaysia. That is strictly not true and that is a blatant lie. Dalam suratnya dia telah menyatakan this three person company which is alleged to make all decisions on Mendef ATM land is also <coughs> untrue and is also an outright lie dan tuduhannya terhadap diri saya sendiri bahawa we are going to look at mainland for a large scale commercial agricultural project It, that is also untrue and outright lie saya hanya memikirkan um, food security with uh, menteri pertanian that was 2-3 years ago uh, nothing has happened since then Then, for her to make these false uh, statements, um, I don't know what her objective is. But uh, today, based on very limited time for me to check, those are the three <coughs> things that I can answer directly to what she said yesterday. And I believe that she's being very irresponsible. And for a member of the cabinet at that time, who was part of the decisions made during that time, to make false allegations and lies on these three issues. don jangan kaburi dengan benda-benda lain. Yang tiga isu yang menjituh kepada Mendef ni. Saya tengok bahawa uh, beliau tidak bertanggungjawab langsung. Masihkah kalian fikir perbuatan mereka ini demi mempertahankan Melayu dan Islam sedangkan ia mempermainkan institusi yang mempertahankan negara? Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.